السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم اللهم انا نسالك علما نافعا ونسالك رزقا طيبا ونسالك عملا متقبلا اللهم انا نعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشع وعمل لا يرفع والدعاء لا يسمع اللهم لا تؤاخذني بما يقولون واغفر لي مما لا يعلمون wa ja'al li khairan mimma yadhunnu amma da' Alhamdulillah sekali lagi syukur kita kepada Allah sebanyak-banyaknya kerana Allah Taala kekalkan kita dalam hidayah kekalkan kita dalam Islam kekalkan kita dalam keadaan beriman kepada Allah Mudah-mudahan selama ni kita duduk ngaji, kita duduk belajar, kita duduk tambah ilmu. Apa yang kita belajar, kita amalkan dan kita akan mendapat kelebihan ganjaran pahala daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Kita sambung lagi Uh, kisah sahabat Nabi sallallahu alaihi wa ali wasallam iaitu bernama Talhah bin Ubaidillah Talhah bin Ubaidillah Talhah bin, Talha bin Ubaidillah pada suatu hari dia telah berangkat bersama-sama dengan satu rombongan dagangan satu rombongan dagangan musyrikin Mekah yang mana mereka berangkat menuju ke Syam. Maka apabila pedagang-pedagang ni -pedagang sapa di kota Syam ataupun ibu negeri dia ataupun ibu negara dia bernama Bushra. Apabila ia berada di sana Maka masing-masing keluar untuk menjual barang-barang dagangan mereka. Termasuklah Talha bin Ubaidillah. Masa ni dia tak perlu agama Islam lagi. Duduk tengah-tengah, dia duduk jual bagai-bagai dia. Duduk tengah, orang panggil jual bagai-bagai hak dia bawa tiba-tiba dia telah mendengar satu suara yang tiba-tiba sedang muncul di tengah-tengah orang duk tengah jual di pasar tadi ada seorang lelaki dia tanya Ramah-ramah hok mari ni siapa hok mari daripada Mekah? Siapa hok mari daripada daripada Mekah? Dia pun angkat tangan. Dia kata aku ni daripada daripada Mekah. Dia pun tanya, adakah ada seorang lelaki bernama Ahmad lahir di negara kamu Ubaidillah Talha bin Ubaidillah dia kata tak tahu betul lah saat dia keluar apabila dia keluar daripada kota Mekah tu menuju ke Syam tak ada lagi berita bahawasanya ada lelaki yang bernama Ahmad muncul di negara dia maka dia pun tanya Ahmad ni siapa? Dia tak kenal. Ahmad ni siapa? Maka dia kata, Ahmad ini adalah putera Abdullah bin Abdul Muttalib. Dia ni anak kepada Abdullah bin Abdul Muttalib. Dia kata, bulan ni lah. Dia akan muncul dan dia akan menjadi Nabi yang terakhir. Ha, dia akan muncul dan dia akan menjadi Nabi yang terakhir. Dia muncul ni di negara kamu. Di Tanah Haram. Maka bila dia lahir di Tanah Haram, dia akan berhijrah ke satu negara ataupun satu negeri yang memiliki batu-batu yang bernama berwarna hitam. Negeri itu ada batu-batu berwarna hitam. Lepas tu banyaknya kurma-kurma. Banyaknya garis dan juga air. Yang melipuh ruh. Maka jangan siapa kamu ditewaskan oleh pemuda tadi. kamu jangan ditewaskan oleh pemuda tadi. Rupa-rupanya. Hak royak tu adalah seorang pendeta. Aa, seorang rahib. Dia kata, Tepatmu ni akil lahirnya seorang lelaki bernama Ahmad. Dia akan menjadi Nabi yang terakhir. Lepas tu dia akan hijrah ke negeri yang banyak batu-batu berwarna hitam. Lepas tu banyak air. Dia banyak tanam kurma. Maka jangan sesekali kamu kalah kepada dia. Maknanya Negara tadi adalah negara Madinah. Mekah ni kering kontan. Ha, tak ada ke satu Mekah ni. Hak oh, subuh pada masa tu nya adalah negara Madinah. Banyak kurma. Banyak air dan juga gari-gari. Sebab tu kita tain Ramadan banyak kurma-kurma daripada daripada Madinah. Ada kurma Nabi tak kurma Nabi macam-macam. Ha, sebab apa? Sebab kurma ni berasal daripada negara Madinah Al Munawwarah. Bila Talhah bin Ubaidillah dia dengar rahib tu hoyak lagu tu <coughs> maka tanpa melengahkan masa dia ambil kenderaan dia dia pergi ke muka dia pergi ke Mekah untuk tengok dan untuk teng untuk tengok dan juga lihat dok Rahib ni royak. Betul ke dok orang panggil pendeta ni royak? Betul ke dok ulama ni royak? Sapalah dia ke Mekah. Bila sapa ke Mekah dia pun tanya. Dia tanya tentang cerita yang disebut oleh pendeta tadi oleh ulama tadi maka demo ni kata betul adanya seorang lelaki bernama Ahmad dia ni ni <coughs> ngaku dia ni nabi dia ni ngaku dia ni nabi Dia Abu Bakar As-Siddiq menjadi pengikut dia. Ah ha, menjadi pengikut dia. Dia tak panggil Abu Bakar, dia panggil Ibnu Abi Quhafah. Anak ayah dia bernama Quhafah. Maka dia panggil Ibnu Abi Quhafah ataupun Abu Bakar ni jadi pengikut dia. Dia kata, aku kenal siapa Abu Bakar Aku kenal Sapu Abu Bakar ni. Abu Bakar ni orang yang baik, orang yang penyayang, orang yang pemurah, suka menyatuni orang. Dia ni seorang orang panggil pedagang yang berbudi bahasa. Ramai orang suka kepada dia. Orang senang bergaul kepada dia. Dia dia ni banyak maklumat tentang orang-orang Quraisy. Maka aku nak pergi jumpa dengan dia. Ha, sebab tu, kita baca dalam sirah Nabawiyah. Pada hari Nabi wahyukan kepada Nabi, Allah Ta'ala wahyukan kepada Nabi, supaya sebarkan Islam, maka pada hari tersebut, Pak Aureh Hok masuk Islam. Pada hari pertama tu, sebagaimana bersebut somo semua dah, Sayyidatina Khadijah mula-mula. Yang kedua Zaid bin Harisah. Yang ketiga Sayyidina Ali. Yang keempat Abu Bakar. Maknanya hari pertama. Nabi sebarkan Islam. Nabi jumpa sore-sore. Jumpa ahli kerabat dia, keluarga dia. Abu Bakar pada hari yang sama telah memeluk agama Islam. Maka Tulha bin Ubaidillah dia pergi cari Abu Bakar ni duduk mana Bila dia pergi jumpa dengan Sayyidina Abu Bakar dia tanya betul ke kamu ni jadi pengikut kepada seorang lelaki yang bernama Ahmad dia ngaku dia ni seorang nabi maka dia kata betul betul aku ni jadi pengikut dia dia kata bukan apa? Dia kata aku telah ke negara Syam. Aku dengar seorang ulama Yahudi kata lahirnya akan lahirnya pada bulan ni seorang lelaki bernama Ahmad. Dan dia mengaku menjadi seorang seorang nabi. Bila Talhah bin Ubaidillah royak lagu tu Abu Bakar tawa kepada Talhah Munak kedok aku bawa mu jumpa dengan lelaki tersebut selepas tu mu royak sendiri cerita hok mu dengar ni kepada kepada dia nak kedok maka Talhah bin Ubaidillah mengiyakan dia dia sanggup untuk jumpa dengan Nabi sallallahu alaihi wa ali wasallam maka bila jumpa dengan Nabi Nabi baca ayat Quran, Nabi royak tentang Islam, royak benda-benda hok berkaitan dengan dengan keindahan agama Islam. Maka dengan izin Allah, Tolhah bin Ubaidillah telah memeluk agama Islam. Bila dia peluk agama Islam, dia pun royaklah cerita ulama Yahudi tadi royak kepada dia. Akilahinya Nabi akhir zaman nama bernama Muhammad. Lepas tu dia akhir hijrah. Dia akhir pergi ke negara hok Banyak batu berwarna hitam. Banyaknya kurma. Banyaknya air. Gapa semua. Nabi pun senyum. Uh, nabi pun senyum. Dengan cerita yang diceritakan oleh Talhah bin Ubaidillah. Maka bila Talhah bin Ubaidillah Memeluk agama Islam Dia jadi seorang lelaki yang taat Yang patuh Dan sangat berpegang kepada agama dia Sebagaimana sahabat-sahabat yang lain Sebab tu kalau kita baca Orang panggil sahabat-sahabat Nabi ni Tak ada seorang hok murtad hok kanil lah, yang betul-betul beriman kepada Allah lebih-lebih lagi asabiqunal awwalun. Lebih kurang 40 orang ni tak ada seorang hok murtad. Apabila Nabi sallallahu alaihi wa ali wasallam wafat. Nauaya keteguhan iman yang ada dalam diri sahabat Nabi sallallahu alaihi wa ali wasallam. Bila orang tahu Talha bin Ubaidillah ni masuk Islam. Ramalah musyrikin Mekah, kau kerabat dia, orang-orang lain marah kepada Talhah bin Ubaidillah. Pok-pok dia pergi jumpa dengan Talhah bin Ubaidillah pujuk supaya kembali kepada agama dia. Kembali kepada agama dia tetapi dia tidak bergoyang dia tidak ada hati untuk kembali kepada agama yang asal. Hak lebih marah lagi siapa? Mok dia. Ibu dia lah. Orang yang paling marah. Kerana anak telah keluar daripada agama dia. Bagi dia, keluar daripada agama lah. Mok dia cukup marah. Siapa mok dia ni sanggup? Mitok orang ikat tangih anak dia lepas tu pula letak di tekuk ikat tangih anak dia lepas tu letak di tekuk ikat pula di tekuk maka erik dia alik belakang enja dia daripada belakang sepak daripada belakang pukul kepala dia hak ni hak jatuh ni duk erik duk erik dia atas jalan Sahabat Nabi nampak, orang lain nampak. Lepas tu, bila tengah heret tu, ada orang berada di belakang dia. Seorang so, wanita tua. Orang pun tanya, siapa tina tua tu? Mereka pun kata, itulah ibu kepada Tolhah bin Ubaidillah. Sanggup dia buat kepada anak dia. Oh, ikat tangan, dua-dua tangan, letak di tekuk, dia sepak, dia unjak, lepas tu erik pula. Hak palanya siapa? Mak sendiri. Hak palanya siapa? Mak sendiri. Ni benda yang tidak betul. Kita dalam agama kita, walaupun mak kita ni berlainan agama, tetapi birrul walidain, buat baik kepada ibu bapa ni, mesti dilakukan oleh seorang anak. Walaupun anak tu Islam, mu tidak tidak Islam, maka haram untuk kita putuskan silaturahim dengan mu kita walaupun berlainan agama. Tapi ajaran jahiliyah ni tak kira. Anak puer pun dia nak bunuh. Sama telahlah orang jahat. Hok berlainan agama. Maka tiap-tiap hari lagutullah walaupun macam-macam ujian yang kena kepada Tulah bin Ubaidillah tetapi dia tidak berganjak dia tidak keluar daripada agama Islam semakin hari semakin kuat semakin hari semakin bertambah keimanan dia kepada Allah Subhanahu wa taala hebat toh hebat Tolhah bin Ubaidillah ni Nabi gelar kepada dia Asyahidu al Al-Hayyu Asyahidu al hayyu Orang yang mati syahid Yang masih hidup Ha, pelik Orang yang syahid Tetapi masih hidup Oh, kalau kita kat syahid-syahid ni tak mati dah Tapi Tolhah bin Ubaidillah Al-Shahidu Al-Hayyu Orang yang mati syahid Tapi masih hidup ha, Ini gelaran Nabi bagi kepada Tolhah bin Ubaidillah Begitu juga Gelaran ini diberikan kepada dia Iaitu Tolhah Al-Jud Ataupun Tolhah Al-Khair Tolhah yang pemuruh Tolhah yang baik ni gelaran-gelaran yang diberikan kepada Tolhah bin Ubaidillah oleh Nabi dan juga sahabat-sahabat dia. Kenapa Tolhah bin Ubaidillah Nabi gelar sebagai Asyahiul as hai? Ada cerita dia, ada kisah dia. Ini ha, kehebatan yang ada kepada Tolhah bin Ubaidillah. Dalam peperangan Uhud kita baca dalam sirah Nabawiyah bagaimana dalam peperangan Uhud apabila tentera-tentera Islam meninggalkan bukit Uhud Abdullah bin Jubair panglima tentera-tentera Islam hok jaga bukit Uhud anak buah pakat tinggal belaka sebab nampak ghanimah Nampuk harta bawah tu. Nabi dia, jangan tinggal Bukit Uhud Tiba-tiba Ghalib Tengok Ghanimah, tengok harta Dia tinggal Bukit Uhud Menyebabkan Khalid bin Al-Walid Mengambil kesempatan Serih Nabi Melalui Bukit Uhud Menyebabkan Keadaan huru-hara Keadaan menjadi kelir kabut. Keadaan menjadi huru hara. Kerana serangan daripada Khalid bin Al-Walid menyebabkan ramah tentera-tentera Islam ini lari. Lari meninggalkan Bukit Uhud kecuali sebelah orang sahabat Nabi. Kecuali sebelah orang sahabat Nabi sahaja yang duduk bantu Nabi yang duduk pertahankan nabi yang cuba selamatkan nabi sallallahu alaihi wa wasallam bila rama ni hok lari maka musyrikin makkah dia target nak bunuh nabi dia target nak bunuh nabi maka bila nabi lari dikejar oleh musyrikin makkah nabi pun royak Sapo-sapo yang mempertahankan aku, dia masuk syurga. Maka Tullah bin Ubayillah akak tangi. Aku sanggup pertahankan kamu. Sahabat lain puaka. aku pun sanggup pertahankan kamu. Maka Nabi kata, munggi. Tullah mu duduk dengan aku. Sahabat Nabi ini pergi pergi, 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 Syahid sahabat Nabi. Nabi pun sekali lagi. Siapa-siapa pertahankan aku, dia ni akan okay, bersama-sama dengan aku dalam syurga. Tolak angkat tangan pula. Sahabat Nabi hok yang angkat tangan pula. Oh Tolak mu duduk dengan aku. Masa tu keadaan semakin getih. Keadaan semakin kritikal. Sapa satu tahap pada masa tu gigi gerah Nabi ni patah. Gigi Nabi ni patah. Dahi dan juga bibir mulut Nabi ni luka. Menyebabkan darah mengalir daripada mulut Nabi. Tapi perih Nabi ni hancur. Bukan hancur pecah. Kerana serangan bertubi-tubi daripada musyrikin Mekah. Maka bila lagu tu lepas sore sore lepas sore sore tinggal Tolhah bin Ubaidillah sore sore Abu Bakar dan juga sore sahabat Nabi yang lain ni betul dia duduk jauh dengan Nabi. Duduk pergi tempat lain, Nabi duduk lain. Mugur ke ada eklek Abu. Abu Bakar tak lari, tak benar sabuk lari. Dia yang mula-mula peluk agama Islam. Dia duduk pergi tempat lain. Dia nak pergi tolong Nabi. Tapi Nabi kata, Mu duduklah dengan sahabatmu Biar Tolha bin Ubadillah bantu aku. Maka Abu Bakar pergi dengan sahabat-sahabat dia mempertahankan orang panggil supaya kemarahan musyrikin Mekah ni tidak lagi kuat. Maka tinggal Tolha bin Ubadillah sore-sore. Maka masa itulah Nabi kata, Wahai Tolha, kamu pergilah lawa musyrikin Mekah tadi. Maka belawalah dia. Perelah dia. Peril tu disebut dalam sirah nabawiyah. Siapa luka dia kena tertakai pedang, kena tusuk pedang ni disebut dalam sirah sab'in 70 tepat. Anak oyak musyrikin Mekah ni ramai. Tolhani ni sore, sore dia ya. Pertanyaan ke Nabi. Sapa tujuh puluh kesih ti kami pedih. Ti kami tombok di badai dia. Lepas tu, lepas tu pulak tangan dia ditetok sapa putu. ah ha, ditetok sapa putu. Akhir sekali dia jatuh dalam satu rubek. ah ha, dia jatuh dalam satu lubek. Dengar peperangan dia tadi, dengan serangan dia tadi maka nabi sempat diselamatkan ha, kerana dia duduk petah nabi dia ni teruk doh dia ni teruk doh tapi nabi sempat diselamatkan bila nabi tengok keadaan Talha bin Ubadillah dalam keadaan lagu tu nabi pun bersabda man sarahu ayyanzura ila rajulin yamshi 'alal ardi wa qad qadha nahbah falyanzur ila Talhah bin Ubaidillah Nabi kata siapa-siapa hok ingin tengok siapa-siapa hok ingin tengok seorang manusia yang hidup berjalan di atas muka bumi sedangkan nyawa dia sudah tercabut nyawa dia tak ada tapi dia masih lagi berjalan di atas muka bumi. Maka mu tengoklah Tol'ah bin Ubadillah. Sebab tu Nabi gelar dia. Asyahidul Hai. Orang syahid yang masih hidup. Dengan luka dia. Sapa tujuh puluh kali luka ni. Dengan tangan dia ditetok sapa putuh. Disebut dalam riwayat yang lain. Sahabat-sahabat Nabi kata. Aku tengok Tol'ah ni lumpuh aku tengok Tolahan ni lumpuh kerana mempertahankan Nabi sallallahu alaihi wa ali wasallam tangan dia putus jari dia putus maka Nabi gelar Talal bin Ubadillah ini sebagai asy-syahidul orang yang mati tetapi hidup kerana dia sanggup mempertahankan Nabi sallallahu alaihi wa ali wasallam ani ha, keberanian yang ada kepada Talha bin Ubaidillah sapa apabila Abu Bakar teringat tentang peperangan Uhud Abu Bakar teringat tentang peperangan Uhud maka teringatlah dia Kita Talha bin Ubaidillah sanggup mati mempertahankan Nabi Sanggup mati mempertahankan agama Maka Abu Bakar telah bersyai Abu Bakar telah bersyai Dia kata Ya Talhatu Bani Ubaidillah Ya Talhatu Bani Ubaidillah Qad wajab Qad wajabat Lakal jinanu Wabuwiatil maha al-inan Dia kata Wahai Talhatu Bani Ubaidillah telah wajiblah kepada kamu syurga sebagaimana air mata yang mengalir muni syurga dah wahai tolhah dengan apa yang kamu lakukan pada peperangan tersebut tangga kamu putuh tetakit tikame orang panggil uh, pedih dan juga sebagainya kena di tubuhmu 70 lebih tetapi kamu masih lagi hidup. Allah Ta'ala panjangkan umur, Talhah bin Ubaidillah, dia masih lagi hidup. Walaupun setara tu pun, musyrikin Mekah buat kepada dia, tetapi dia masih, dia masih hidup. Dan akhir sekali, dia mati ketika mana, umur dia 94 tahun. Bila dia mati, tahun ke-30 Hijrah. Tiga perni hijrah ni, kalau kita baca dalam sirah Nabawiyah, zaman Usman, zaman Ali. Maknanya, selepas perih di Uhud tu, umur dia panjang lagi. Umur dia panjang lagi. Allah Ta'ala bagi kelebihan kepada dia, umur dia panjang. Sebab itulah Nabi gelar kepada dia, Al-Shahidu Al-Hayyu. Nak rayaknya, semangat yang ada kepada Tol'ah bin Ubadillah. Dia sanggup mempertahankan agama. Dia sanggup mempertahankan Nabi Sallallahu Alaihi Wa Alihi Wasallam. Walaupun dia sanggup mati. Walaupun dia tahu mati dah dia ni. Kena tetuk, putuh tangan, putuh jari. Kesel luka yang banyak. Tetapi dia sanggup korbankan diri dia. Dia sanggup korbankan nyawa dia kerana nak mempertahankan agama Allah Subhanahu wa taala. Sebab apa? Sebab dia nak ganjaran yang paling besar yang dijanjikan kepada dia iaitu syurga. Orang yang mati syahid ni wa yarmaqadahu minan minal jannah. Dalam ada, ada, ada hadis Nabi sebut orang yang mati syahid dekat-dekat nak mati ni wa yar'a maq'adahu fil jannah dia nampak tempat dia dalam syurga orang yang mati syahid ni Allah taala buka penglihatan dia buka hijab dia dia nampak tempat dia dalam syurga ni kelebihan orang yang mati mati syahid maka Talha bin Ubadillah dia sanggup mati mempertahankan agama kerana nak mati syahid nak mendapat kelebihan syahid daripada Allah subhanahu wa ta'ala hadirin hadirat muslimin dan juga muslimat yang dirahmati Allah mempertahankan agama ni menjadi kewajipan kepada setiap orang Islam mempertahankan agama belok agama ni menjadi kewajipan kepada setiap di kalangan orang-orang Islam apatah lagi orang-orang Islam itu dia ni sehat dia ni tak uzur tidak ada keuzuran dia sehat tubuh badan sehat mata dia celik jala dia molek tangan dia cukup anggota maknanya sempurna tubuh badan dia sempurna maka menjadi kewajipan kepada dia untuk bela agama untuk pertahankan agama. Sahabat-sahabat Nabi sallallahu alaihi wa ali wasallam walaupun mereka diberi keuzuran oleh Allah Walaupun mereka diberi keuzuran oleh Allah untuk tidak berperih bersama-sama dengan Nabi. Tetapi semangat yang ditunjukkan oleh sahabat-sahabat Nabi ini, dia sanggup tinggalkan keuzuran tadi untuk pertahankan agama, untuk bela agama. Sebagai contoh, seorang sahabat Nabi bernama Amru bin Al-Jumuh. Amru bin Al-Jumuh. Kita pernah baca cerita dia dalam pengajian kita. Amru bin Al-Jumuh ni siapa? Syaikhun Kabirun. Seorang lelaki yang sangat tua seorang so, lelaki yang sangat tua A a'raju shadidul araj dan dia ni kecoh bahasa kelate gak kecoh bahasa luar gak tempang dah lah tua tetapi capu pula dia ni jale kecoh dia ni jale tempang keuzuran yang Allah Taala berikan kepada dia kerana dia ni tua yang sangat tua Lepas tu dia ni tempang yang sangat tempang. Maka Allah Ta'ala bagi keuzuran kepada dia. Untuk tidak menyertai peperangan. Dalam satu peperangan. Dia semangat nak keluar pergi pergi juga. Semangat untuk pertahankan agama dia. Maka bila anak-anak ni tahu. Ayah dia nak pergi pergi. Anak-anak dia tahu ayah dia nak pergi pergi. Anak dia mari likung ayah dia. Anak dia mari likung ayah dia. Dia kata, Ya Abana, Wahai ayahku, Inna Allah azarak, Allah Ta'ala telah memberi keuzuran kepada kami. Uzur dahmu ni, Allah Ta'ala telah bagi keuzuran kepada kamu. Untuk tidak keluar berperih fa'ala ma tukallifu nafsak ma 'afaqa Allahu minhu bapak kau ni dak bersungguh sangat nak keluar berperang sedangkan Allah Taala telah bagi keuzuran kepada kamu Allah Taala telah memaafkan kamu kenapa kamu ni bersungguh sangat mu ni dahlah banyak pula orang panggil kecok yang sangat teruk Ngaruh ayah dia Baba syaikhu min qawlihim. Dia maruh kepada anak dia. Sebab anak dia ni sekak, dia ni keluar perang. Maka pada suatu hari, dia pergi jumpa dengan Nabi SAW. Dia kata, wahai Rasulullah, ya Nabi ya Allah, anak-anak aku ni sekak aku. Daripada menyertai peperangan bersama-sama denganmu, mereka berhujah bahawasanya aku ni tua, aku ni kecuk, aku ni tempang. Wallahi dia kata. Demi Allah, la arju an atabi arjati hadhil jannah. Demi Allah, aku nak kaki tempang aku ni masuk syurga Allah taala. Aku rendah dengan kaki kecuk aku ni, aku boleh masuk syurga daripada tempangnya kaki aku ni. Allah Ta'ala tidak masukkan aku ke dalam syurga. Anak ayat semangat. Yang ditunjukkan oleh sahabat Nabi Sallallahu Alaihi Wa Wasallam sanggup untuk mempertahankan agama. Siapa lagi? Abdullah bin Umi Maktum. Kita baca cerita dia dalam pengajian kita. Siapa Abdullah bin Umi Maktum? Dia ni akma butuh. Dia ni buta. Minta dengan Nabi beberapa kali. Nabi tak benar dia pergi pergi. Sebab Allah Ta'ala bagi keuzuran kepada dia. Buta. Nak buat apa buta pergi. Tak nak buat musuh. Sedihlah dia. Sedih dia sebab tak boleh pergi pergi. Tak boleh mempertahankan agama. Sapa satu tahap. Bila Nabi ni telah mati, telah wafat. Dia minta dengan Sadina Abu Bakar. Dia minta dengan Sayyidina Umar Akhir sekali Sayyidina Umar Bagi kebenaran kepada dia untuk perik Eh orang buta Suka dia bila Sayyidina Umar Bagi dia ni perik Maka sahabat-sahabat Nabi tanya Mu ni suka perik, mu ni buta Gapoh mu boleh buat? Mu ni buta Kalau pergi perik pun gapoh mu boleh buat? Anu royaknya ke uzuran tadi dia tak cara. Dia royak kepada sahabat-sahabat dia. Aqimuni baina sofain. Muletok aku di tengah soh-soh perik. Muletok aku di tengah-tengah soh perik. Wa hamiluni alliwa'a ahmiluhu lakum. Wa ahfadahu. Mubagi aku pergi panji dera kita. Mubagi aku supaya pegat derok dia de aku akan jaguh derok ni. La astati'ul firara. Aku tidak akan lari ke mana-mana. Nak lari ke mana, -mana. mana muka mata tak nampak. Tapi nak oyak ke uzuran yang ada kepada dia, dia tak cara. Dia tak kira kerana semangat dia nak mempertahankan agama. Semangat dia nak mempertahankan Islam itu sendiri. Akhir sekali, seorang sahabat Nabi bernama Abu Tol'ah Al-Ansari. Abu Tol'ah Al-Ansari ni, orang yang hebat. Berjual zaman Nabi, berjual zaman Salina Abu Bakar, berjual pada zaman Salina Umar Dia ni, umur dia masa tu, masa nak pergi pera tu, umur dia 80 tahun. Bayi adik kakak 80 tahun. Bila dengar ayat Quran infiru khifafan wa thiqala wajahidu bi amwalikum wa anfusikum fi sabilillah zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Bila dengar ayat tu keluarlah kamu berperang dalam keadaan kamu berat dalam keadaan kamu rengge berjuallah kamu dengan harta kamu dengan nyawa kamu. Bila dengar ayat tu Ketika mana umur dia 80 tahun, naik semangat dia. Bila anak-anak tahu dia nak pergi pergi, ha, anak, -anak mari likung pula. Ni orang lain ni. Anak, -anak mari likung. Anak kata, Ya rahamukallah, Ya abana. Allah Ta'ala telah merahmati kamu. Laqad sirta, laqad sirta syaihan kabiran. Mu ni orang tua dah. Umur mu ni 80 tahun tu Maka lepas tu pula faqad ghazauta ma'a Rasulillah wa Abi Bakr wa Umar. Mu ni pergi zaman Rasulullah lagi. Zaman Abu Bakar lagi, zaman Umar lagi. Padah-padahlah kamu. Duduk rehatlah rumah, duduk rumah berehat. Tak payah caralah dengan perai-perai ni. Ah maka dia tak cara. Dia jawab ke anak dia. Allah Ta'ala rayak kepada kita tadi, keluarlah kamu berperik. Dengan ayat umum, infiru, keluarlah kamu berperik dengan secara umum. Maka nak Allah Ta'ala tak sebut, sama ada kamu ni tua tak payah pergi. Tak. Maka bila Allah Ta'ala rayak lagu tu, maka keluarlah kamu semua sekali. Tak kira tua kau muda. Maka dengan izin Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ta'ala matikan dia ketika mana dalam pelayaran menuju ke medan perang. Masa tu naik, naik kapal. Sembilan hari. Duduk cari pula. Nak tanya mana Abu Tala'a al-Aswari ni, nak tanya mana? Sembilan hari. Cari tak jumpa pula. Cari tak jumpa. Sembilan hari. Belayarlah sembilan hari. Akhir sekali, jumpa satu pula. Bila jumpa satu pula, sahabat-sahabat Nabi akak jenazah dia, maka dengan izin Allah, jenazah dia masih lagi baru. Seolah-olah wahuwana imun. Seolah-olah dia sedia tidur. Ha, ini kelebihan orang yang berjihad. Kelebihan orang yang keluar berperik, menegakkan agama Allah subhanahu wa ta'ala, maka banyak kelebihan-kelebihan yang Allah Taala berikan kepada mereka yang ikhlas keluar berperang untuk mempertahankan agama iaitu tidak lain tidak bukan Allah Taala akan memberi pahala syahid kepada mereka yang ikhlas untuk mempertahankan agama Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan Allah Taala bagi semangat kepada kita untuk kita pertahankan agama kita sehingga saat kita mati sampailah saat kita mati mudah-mudahan Allah taala janjikan pahala yang besar kepada kita di akhirat kelak Aku qali hadza astaufillahul azim li wa lakum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh auzubillahi rajim bismillahirrahmanirrahim الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم أختم لنا بحسن الخاتمة ولا تختم علينا بسوء الخاتمة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين